السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد أن لا اله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري وسر لي أمري وأهل العقدة من لسان يفقه قولي أما بعد الحمد لله Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita berkumpul lagi uh, untuk malam ini bagi menyambung uh, kelas pengajian kita. <coughs> uh, berkenaan dengan uh, fushul tafsir Yang Mana kali terakhir kita uh, berhenti itu Kita Alhamdulillah dah habiskan uh, Sehingga tajuk berkaitan dengan uh, Ijma' fi tafsir eh. Ijma' dalam tafsir. Bila kita sebut ijma' dalam tafsir tu, hari tu kita uh, bincangkan, dia buat per permasalahan. So, dia kata, kalau dia kata kita dapat uh, kesepakatan dalam tafsir uh, di sisi salaf, dia adalah hujah. Ha, kerana tajuk asal dia adalah kerana mereka tu adalah sumber bagi agama kita. Dan dan kalau dia kata mereka disepakat atas tu perkara, maka benda tersebut adalah hujah kepada atas kita. Cuma kita uh, timbulkan tajuk tu, dia, dia, dia buat beberapa persoalan. Yang tu persoalan pertama, yang ini berkenaan dengan uh, macam mana kita nak mencapai atau mengetahui uh, ijma' uh, yang apa di sisi ahli tafsir. Tapi berasal pada, pada, sebutan beliau, uh, pengarang kita, dikata uh, untuk tahu ijma' ni, dua jalan dan kedua-duanya perlu pada pembacaan menyeluruh. Masa dia pun tak boleh baca skip-skip, tengok separuh tak, kita kena baca menyeluruh. Kita kena tafsir. Terutama golongan yang uh, di apa, ulama tafsir ni dikenali sebagai golongan uh, pentahkik orang memastikan, memastikan, uh, memeriksa dan juga membandingkan okay, uh, tentang tafsir-tafsir uh, uh, salah Salih eh. jadi kemudian nak bercakap okay, dekat situ uh, kemudian uh, kata tak, tak apa nak tahu benda kemudian lap bila dah, dah, dah cek benda berkenaan kena pastikan pula tak ada orang menyanggahi mereka tapi penyanggahan tersebut ingat eh kena ada bukan orang zaman mereka juga kalau penyanggahan tersebut datang daripada orang terkemudian dia tak dikira sebagai Uh, sebagai apa sebagai satu sanggahan yang yang diterima pakai. Ini problem kadang-kadang masyarakat kita ni disangka ada je khilaf jadi hujah. Ada je orang kemudian, mana kalau salafus soleh dah setuju satu perkara, tiba-tiba orang terkemudian macam tak setuju atau memberikan hujah bertentangan dengan apa yang dipegang oleh salafus soleh. So, Dorang kata macam ah, ini khilaf. Khilaf. Ah, ini masalah yang, yang yang kita timbulkan yang kita timbul dalam masalah akidah. Kerana salafus soleh tak ada masalah percanggahan dalam masalah akidah. Ini yang, yang uh, perkara yang kita perhatikan banyak orang salah faham lalu diletakkan pada benda yang bukan khilaf sebagai khilaf. Okay. baik. Itu pertama. Kedua, mana orang sebut akan uh, perlu untuk baca semua sekali uh, apa, apa ini kan pertama tadi kalau golongan tersebut eh, macam Ibn Jarir At-Tabari, uh, Atiyah sebagainya, dia orang sebut ijma'. So kita check. Tapi yang kedua ni pula kita baca semua sekali tafsir mereka dan bandingkan dan kita kata ini ijma' mereka. Ini pun kena baca menyeluruh juga. Okey. Dan persoalan kedua, kita bincangkan itu berkenaan dengan perbezaan di antara ikhthilaf tanawak dan dan masalah ijma' Dan kita kata dalam ikhthilaf tanawak, dia ada empat jenis. Tiga jenis sebenarnya dia adalah benda yang sekata dan serupa. Walaupun kita kata dengar kalimah-kalimah yang datang daripada mereka berbeza. Contoh bentuk pertama, seorang macam tafsiran bagi as-siraatul mustaqim. Semua mereka menjelaskan benda yang sama. Cuma cara mereka jelaskan kalimah yang berbeza. Tapi kita rujuk balik dia adalah satu. Macam-macam nama-nama Allah Ta'ala yang terbaik. Nama Ar-Rahman ke, kan Al-Qawi ke. So bila kita kata nama, setiap nama tu maksud berbeza tapi menunjuk kepada Tuhan yang satu saja. so bentuk pertama. Bentuk kedua adalah uh, datang daripada dalam Quran Karim kalimah yang umum. So setiap ahli tafsir sebut akan contoh ataupun uh, misal bagi yang kalimah umum tadi. Contoh macam Naim. Okay? Yeah. Yang mana apa tu saluna yaum a'idin anin naim. Naim tu apa? Ada kata Islam, iman, ada kata makanan, minum yang kita dapat, kerihatan, keamanan. So semua sebutan mereka tu betul, tapi masalahnya dia menyebut apa satu contoh daripada uh, keumuman yang datang. Okey. Uh, kemudian uh, uh, yang yang ketiga adalah uh, kalimah tu punyai uh, dua makna yang berbeza. Macam as as-asa. ini tak masuklah, tak masuk ijma' lah. Okay? benda tu macam kuruk. Kan? Dia maksud dia, Al-Qura'u tu boleh jadi haid, boleh jadi suci. So, jadi kita tak boleh nak gabungkan. Tak jadi ijma' lah. Yang keempat adalah, uh, semua al-tafsir tadi menyebut kalimah tu yang se, apa, mempunyai kalimah yang hampir-hampir uh, sama. Maksud dia. Uh, dia tafsirkan dengan kalimah yang seerti. Jadi, dalam tiga pertama tu, tiga-tiga eh, yang nombor satu, dua dan tiga. Uh, yang nombor satu, dua dan empat, sepatutnya dia boleh masuk dalam ijma'. Tak ada percanggahan pun. Uh, cuma masalahnya, Uh, pada ahli tafsir mereka sentiasa sebut ijma' tadi Pada apa yang lafaz dia serupa Kalimah yang sama digunakan Mereka kata ijma' Mereka tak gunakan ijma' tadi pada pengertian yang sama Maka Mereka nak kalimah yang serupa eh? Baik. Uh, Jadi kita bincangkan itu Alhamdulillah Kemudian kita bincangkan uh, Yang uh, ketiga Itu berkenaan dengan uh, Kalau sekiranya uh, apa, dia, dia kata, dia, apa dia kata Dia kata sekiranya apa Ayat itu ada banyak maksud dan ijma uh, salafus soleh telah bersepakat dengan satu pengertian. So, soalan sekali ni kalau anda kata orang terkemudian datang dengan satu pengertian yang berkeberangkalian juga ayat tu termasuk yang sama dan tak bertentangan dengan uh, kata-kata salafus soleh adakah boleh diterima sebagai tafsir? Uh, boleh tak kita kata dia datang dengan kaul baru. Tapi masalahnya kaul tu tak boleh bercanggahan dengan salaf. Ah uh, saya kata boleh, kerana kata bercanggahan maka tak boleh. Uh, ini ini asas uh, perkara eh. kita tunjukkan macam eh, jazul ilmi punya istilah yang mana benda sebut berkebarangkalian maksud tadi. Cuma pada zaman salafus soleh tak dapat dilihat. Cuma kadang, -kadang ada orang dipersoalkan Dia kata, Ustaz, kita bincang bab ijazah Ilmi ni tentang apa sains dan Al-Quran. Kan salafus soleh tak ada benda ni. semua macam ni kita nak buat. Jadi apa waktu kami belajar apa pengusulan ijazah Ilmi, uh, eh, Syekh Najat Zindani, Hafizahullah ah, dia sebut. Dia kata, perumpamaan apa yang kita dapat sekarang, berbanding dengan apa yang salafus soleh ceritakan, dia adalah seperti Uh, seorang yang masuk bilik kan seorang profesor orang paling cilik pandai masuk bilik tapi lampu tak nyala sebab so, tu kita katakan dia tolong gambarkan apa dalam bilik tersebut so dia sebutlah dalam bilik ni ada ni ada ni berdasar kepada keadaan dia ketika itu masih lagi lampu tak buka kemudian bila kita buka lampu dan suruh seorang budak kan budak bersekolah rendah ceritakan apa dia nampak dalam bilik tadi penceritaan budak tadi mesti lebih tepat Cuma dia bukan lebih mulia banding profesor tadi. Cuma suasana telah bertukar. Itu sahaja. Suasana telah bertukar menyebabkan dia boleh untuk menggambarkan lebih baik daripada apa yang digambarkan oleh pesarah universiti tadi. Dia bukannya kerana budak itu lebih bagus. Tapi suasana dah berbeza. Ha, dekat sini kita, kita nampak ha, bukannya tafsiran apa bila kita jelaskan apa apa benda maksud al-Quran tadi kita cuba faham melalui penemuan saintifik bukan bermaksud kita merendahkan salafus salih eh? atau datang kaul baru bahkan sebenarnya dia hanyalah lampu dah buka kita nampak kan kau tak nampak kalau lampu tu tutup kita pun tak tahu apa benda yang dimaksudkan itu sudut asal yang kita faham eh baik jadi sebab itu kita kata jadi penjelasan ataupun maksud yang datang tadi kalau dia kata macam tu kedudukan dia kita terima ha, kalau tidak kalau bertentangan dengan kaul salah maka dia ditolak eh Kemudian kita kata tu apa dan masalah apa keseluruhan berkenaan dengan tafsiran Tafsiran al-Quran dia datang dengan ijmal sebenarnya dan bentuk yang uh, menyuruh yang mana kadang, -kadang apa lafaz tadi uh, seorang ahli tafsir tadi dia kata ijma pada lafaz ayat okey yang tak boleh sebenarnya kita nak jangkakan kan akan berlaku sebarang khilaf macam bila Musa dapat kitab confirm dia adalah Taurat. Tapi macam uh, Musa punya kitab lain kot ah tak sebut suhuf-suhuf lah tapi kalau dia kata sebuah kitab, dia mesti Taurat. Tak ada siapa boleh kata tidak. Okay. Macam juga apa bila Ibrahim apa Ibrahim AS, uh, bina uh, binaan bait. Bait ni maksudkan itu adalah Kaabah. Tak ada siapa boleh ada kaul yang lain daripada itu. Ni ijma' eh. Okey, kemudian uh, menyebut al-tafsir tu ijma' ijma' yang tak masuk dalam ta'wilan tafsir uh, dan tafsirannya seperti ijma' yang bukan berkaitan dengan pengertian kalimah tapi berkaitan dengan hukum. Yang disepakati ataupun dinukilkan daripada para sahabat tentang amalan-amalan uh, uh, berkaitan dengan uh, hukum hakam agama. Ha, jadi kalau kita kata benda sebut, uh, ijma' yang macam tu bukan ijma' yang dimaksudkan. Bukan ijma' yang kita bincang dan tafsir. Sebab ijma' dan tafsir ni adalah berkenaan dengan pengertian ayat atau maksud kalimah. Maksud kalimah daripada atau lafaz daripada ayat Quran atau pengertian ayat yang datang tadi. Itulah tafsir yang uh, apa ijma' yang kita uh, kejar ataupun cuba nak kumpulkan. Okey. yang kemudian yang ketiga di kata tadi tu apa apa perlu diingat bahawa ijma' di sisi sebahagian ahli tafsir adalah kesepakatan orang ramai. Ramai di kalangan ulama tafsir. Okey, jadi dia bukan maksud dia memang benda tak ada canggah langsung, tak. Tapi dia dapati kebanyakan dah setuju dengan satu dia kata ni ijma'. Sedangkan isi, uh, kaedah ini kalau kita cuba nak nak faham uh, tak betul lah dengan ijma' sebab ijma' ni mesti kesepakatan semua sekali ke semua sekali berkenaan pengertian tersebut. Itu contoh yang kita nak fahamlah. kemudian kita bincangkan sedikit tentang apa contoh-contoh ijma' yang datang. Okay, Alhamdulillah. So hari ini kita akan masuk pada uh, tajuk baru. Eh. Baik. Sebab so, ijma' tu ada, siapa, ada soalan? Ada apa-apa kekeliruan ke? Tak ada. Faham-faham eh? Seluruh nak jawab. Faham. Mujur tak ada exam ni korang. Kalau ada exam, ha, kau tahu. Baik. Ngaji tak ada exam ni, best. Baik. Baik, hari ni kita masuk bahagian baru tajuk baru. Al usul allati yaduru alaiha tafsir. Usul-usul yang berkitar padanya tafsir, ini petafsiran al-Quran akan berkitar kepada usul-usul berikut. Okey, mana asas ini bila kita menafsirkan Quran, apa usul yang kita ada? Apa benarnya kita tafsirkan sebenarnya? Termasuk dia. Kita nampak ayat tu, apa pun kita buat dengan ayat berkenaan. Okey. Al muraduhuna ini kena akui di sini, anatafasiral ummati bahawa tafsiran-tafsiran -tafsir, tafsir, umat ini, umat Islam, tukharraju min hadhil usul akan dikeluarkan daripada usul ini. Maksudnya bila seorang ahli tafsir itu bercakap, ketika dia bercakap tadi, dia punya pentafsiran mesti sama ada A atau B atau C. Sama ada dia A atau B atau C. Apa benda tiga, tiga tadi ni kita terangkan. Okay. Wa qadzakarah ibn Qayyim, uh, Ibn Qayyim ni uh, faqala, telah disebut perkara ni, uh, tentang usul ni tafsiran ni oleh Ibn Qayyim lalu dia, beliau berkata dia kata apa wa tafsirun nasi dan tafsiran orang ramai dia kata tafsiran manusia ni orang ramai tentang Quran yaduru ala salasati usulin berkitar pada tiga usul tiga cabang utama okey tafsirul tafsirun ala lafzi pertama tafsiran terhadap lafaz sedekah kalimah Quran tu maksud dia apa dia orang cuba jelaskan Maksud dia apa? Dan ini bahkan benda ini kadang-kadang berlaku pada zaman salaf lagi. So kadang-kadang macam -kadang kita sebut itu kalimah tu tak dipakai. Quraish tak pakai. Tapi orang Arab tahu kalimah tersebut. Macam contoh macam hari tu kan mana kita ceritakan. Ini masyhur tentang Umar bin Khattab di atas mimbar. Tengah-tengah buku tubah. Dia baca, dia baca ayat surah Abasa. Kemudian bila sampai pada ayat uh, berkenaan dengan tajuk Wafa'akihatan wa'abba dia, dia, terdiam sebentar Abah tu apa Abah tu macam Abah tu apa Dia, dia terfikir kemudian Dia tinggalkan Ini takalluf Dia tinggalkan Sebab balik pada asal Allah Ta'ala sebutkan contoh-contoh Untuk nikmat yang kita perolehi Kalau kita tak faham Katakan ada 10 benda Allah Ta'ala sebut Kita faham satu pun yang cukup Apa yang Allah Ta'ala bagi tu Satu benda Allah Ta'ala cerita kepada kita Kita faham dah cukup Untuk menimbul pada kita rasa Penghargaan Menghargai kurniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sembilan lagi tak tahu tak apa. Tak tahu pun tak apa, tak ada masalah. bukan menjadi tajuk. Sebab sudut asal pada masalah tadi kadang-kadang bila contoh tak sebut tadi ungkit pada kita sama macam sebab sumpah. Atau tak sumpah tentang makhluknya. Kita tak tahu apa yang disumpahkan tadi. Kan adakah zariat tu? Azariat tu ada benih ke angin ke? Kan wireless telecommunication ke? <laughs> Abang-abang seorang tu lah. Dia seorang dia seorang buat yang tu. Okey. Tapi sungguh saya, saya eh, tahu lah kadang-kadang kita kita macam mana nak juga. Kadang-kadang benda ni kita masih teringat-ingat eh Teringiang ngiang Macam mana dia datang tu kan? Zulfikar waktu tu nak nak ambil video. Saya silap tak bagi tak benar kan. Kau tak ada lagi video sekarang. Video gaduh dengan orang ni kerja. Tak ada kerja lain. Betul lah. Apa dia buat tak ada kerja lain. Ya weh lah, kalau ke mengajar ada. Kalau video gaduh saja ada masalah juga. Ya betul lah kan? Kan? banyak juga jumpa orang pelik-pelik ni punya. Tak benda kita tak cari. Ya kita carilah bukan kita kata nak jumpa orang. Sekarang ni tak ada orang minta jumpa tapi saya tak tak clear. Uh, perjumpaan nak buat macam mana? Dia ya, apa kata tentang milah Abraham punya pengikut. dekat Melaka tak silap sebut. Kumpulan tu. Melaka 9 Sepadan. So dia dah start panggil lah jumpa dia diminta saya tolong tapi saya tak nampak dia nak tolong macam mana pasal kita tak jumpa dengan orang tu kalau saya cerita dengan dia dia cakap kan tak sampai dia kan kena jerit sikit apa <laughs> faham dia gaya gaya kadang-kadang dia, dia cakap cerita kat orang tak faham juga masalah dia Mila Abraham kan benda ni dia, dia memang lama dah di, di oleh kerja apa Jakim dan sebagainya lama dah istiharkan sesat Ha, cuma ya saya ingat satu video je yang saya saya tak dapat saya tengok ada sikit rakaman yang uh, IPCI uh, Pining Islamic Propagation Propag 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 Center ya betul dia ada video dia rakaman dia orang bercakap macam macam forum gitu ha itu dia orang ada salinan tapi tak, tak tak try minta hubungi tak ada dapat Tapi cerita dia kalau kita dapat tengok itu kita boleh fahamlah sikit tapi kalau saya sakat tak tak jumpa lagi tu payah juga. Oh, Allah alam. Tapi macam yang saya jumpa nak macam zariat tadi kan. Zariat tu apa maksud dia? So, jadi memang kita tak tahu pun tak apa. Sebab dia tujuan uh, apa sumpah-sumpah Allah -sumpah Taala tentang, tentang makhluknya tadi untuk penegasan berkenaan dengan apa yang dia nak bagi tahu kita, apa dia nak suruh kita buat, apa yang kita patut kita sedar. Macam tidak masalah benda-benda yang Allah Taala sebut tentang nikmat yang kita perolehi. Kan? Mereka fan yang dari Isa nu ilah to amih nak manusia lihat pada makanannya. An nasubah dan asabba kami curahkan air mencurah curah. -curah. Semua syakok dan arba syakok kami belahkan bumi itu terbelah. Faambat senafiah habba kami tumbuh kepada tanah tadi biji bijian. Wa ina ba wa kotba uh, anggo dan juga kotba sayur sayuran. Wa fakih wa abah buah buahan dan uh, tu tak tahu. Umar umar sih tak tahu. So kalimah. Dia kalimah mana the whole word don't faham. Allah Taala suruh tengok makanan yang kita makan. Macam mana makanan tu tumbuh? Cuma ada contoh dalam benda orang tak sebut. Tadi dia tak faham. Dia, dia macam terdiam sekejap tapi akhirnya dia tinggalkan. Dia kata ini adalah takalluf. Mereka dia memberatkan memberat diri untuk memahami kalimah tadi sampailah sekali apa macam jadi sukar pula. Dia kata bukan. Ha balik pada asal macam cerita apa penjelasan kalimah. Tafsiran di atas terhadap kalimat lafaz. Tafsiran terhadap lafaz lafaz ayat Al-Quran Karim tadi lafaz-lafaz tersebut apa maksud A atau B atau C ha, jadi itu termasuk bentuk tafsiran yang pertama dia kata usul pertama dan tafsir bila orang tu tafsir quran dia akan tafsirkan ini ada wa huwa allazi yanhu ilaihi al-mutaakhirun dan bentuk ini sebenarnya mengarah kepadanya banyak golongan terkemudian terutama kalau kita perhatikan bila jumpa geng-geng bidah ah, kan ahli bidah ah. kan tak bila kita kata sabda Nabi SAW Kullu bidi'atin dalalah. Nabi kata semua bidi'ah adalah sesat. Dia kata bidi'ah tu maksud dia apa? Pasal tak? Dia kan apa oh, ah. Saya ingat waktu dalam bilik bawa dalam bilik tu hari tu pun geng, -geng Habib dia cek, dia disebut. Dia sebut berkenaan mereka kita kata uh, menyeru doa kepada selain Allah Apa maksud ibadat? Apa maksud ibadat? Dia pergi korek tau. Dia pergi pergi lari kan kita ke tempat lain. Kononnya untuk dengan usul kalimah tadi. Sedangkan kita ada contoh, para sahabat tak buat kerja tu, awak buat kenapa? Simple je. So kadang-kadang diorang orang dalam perkara ni diorang cuba balik kepada asal usul kalimah. Asal usul kalimah. Kalimah ni maksud apa? Ini ha, maksud apa? Ini maksud apa? Dia, dia cuba nak nak pergi ke situ. Awak sepidah. Ah ha, awak sekulu, kulu maksud sekulu. Ah dia kan pasal dengar kan? Kulu tu maksud kulu. Ha, tak sebenarnya kulu tu kulu. Ha, bukan kulu tu kulu. Bah Bahasa dia kulu bukan semua-semua. Saya bersetuju. Kulu bila antara kau dia nak kecuali. Saya, saya kata persoalan ni apa awak nak kecualikan? Kalau kecualikan yang urusan dunia, betul lah. Tapi kalau kecualikan urusan agama untuk dikecualikan daripada itu, ni semua benda tak ada masuk tentu. Boleh kita buat macam-macam lah. Bolehlah solat lima, apa, lima, maghrib lima rakaat so bablah bidah tadi kan kita kata bidah tu apa kulu tu apa dia masuk macam dikatakan kat sini memang Ibn Qayyim golongan mutaakhirin suka bila tafsir Quran dia sibuk dengan kalimah tu maksud apa dia tak memadai dengan apa saja yang yang plain yang zahir dia cubung korek ke dalam ke dalam ke dalam dari segi bahasa dia dengan pe, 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 apa Pem pemerdalaman perbincangan tersebut kononnya dia akan makin pandai Kan bijak. Tak nak duduk dalam gua kan. Dah sungguh pun. Dia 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 kata macam dalam Quran sebutlah. Kan bila Allah nyatakan tentang orang yang yang, yang ditegur dalam surah yang uh, surah uh, At-Taubah ayat 65 66 kan. Wala in sa'al tahum kalau orang kau tanya, mereka kan. Mana kenapa buat benda ni? Laikulunna, pasti mereka berkata, Indama kunna nakhudunal'ab. Kami hanyalah Nahudu memperdalamkan percakapan wa nal'ab dan kami hanya gurau-gurau sahaja. Ini ciri-ciri ciri ciri yang samalah. Sibuk nak nak tahu detail kononnya akan lebih bijak. Ha, kiri apa isi apa? Ada ada ada, ada ketiga. So faham, betul betul eh? Kan? Memang memang yang boleh sebut mutaakhirun bukan tak penting kita tahu. Kita boleh belajar tapi untuk jadikan usul agama kita kembali kepada konon kita faham kalimah tadi, yang para sahabat Nabi tak sibuk kan mereka tak di sibuk tak ditekan dekat oleh Nabi yang asal tentang kalimah tadi bahkan dia orang tak tahu kalimah tadi Certa macam tu macam kezalim, zalim kan kalimah zulm yang dia orang tak tahu yang kita gunakan apa kita faham tafsiran Nabi SAW alaihi Nabi tafsirkan ayat 82 surah al-an'am zalim tu dengan syirik dia orang faham zalim dengan zalimlah buat dosa zalim dengan dengan kita faham zalim dengan cara anai orang Diorang faham zalim dengan dosa. Lepas tu diorang jumpa Nabi, diorang kata, siapa di antara kami yang tak berdosa? Ayumal, ayuna, wa, ayuna, la yuzlimu nafsah. Siapa di antara kami yang tak zalimi diri sendiri? Dia kata macam tu. Untuk dapat keamanan, orang tu kena beriman, tak campur iman ke zaliman. Siapa yang tak berdosa? Maksud dia cakap yang tu. Nabi kata, bukan macam kamu maksudkan. Nampak tak? Diorang secara asalnya, bila ada kekeliruan baru mereka, minta apa? Minta penjelasan. Kalau tak ada, apa yang ada itu dia, itu sajalah. Tak ada huwa ke alif lam mim ke alif apa lam apa mim. Nabi tak terangkan, dia orang tak tanya. Dia orang pun tak tanya. Sebab tu kenapa kita jumpa dalam tafsiran daripada salafus salih berkenaan dengan alif lam mim ke alif lam ra ke ha mim ke ta ha ke yasin ke nun ke kaf ke kita jumpa dia orang kata apa? Wallahu a'lamu bimuradihi. Allah lah lebih tahu tentang uh, apa dikendaki dengan perkataan ini. Diorang tak ada. Sebab tak ada perangai untuk sibuk kan dengan kalimah tadi. Macam orang kata rahsia huruf ba kan. Saya tidak mahu semuanya dia kata kancak apa kancang apa kancing Sunan Kalijaga dia kata. Tak mau apa semua. Cuma nakkan apa ilmu titik ba aje. Titik ba. Kan ada geng-geng tu kata rahsia Quran pada bismillah pada al-Fatihah. Rahsia Fatihah pada bismillah. Rahsia bismillah pada Ba, dia ba pada titik ba. <tid> tak masalah kata bangang kan masalah. Sebab zaman Nabi dan para sahabat mana titik ba ada? Titik ba ni di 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 apa di di apa direka di, di, uh, titik tersebut oleh Khalid bin Ahmad Al-Farahidi. Kalau sebelum dia pun mungkin a uh, Hajar bin Su'as Al-Kufi dia ambil dua anak murid kepada Zalim bin Amr Ataupun lebih terkenal dengan Abu Aswad Adu Ali Untuk buatkan Quran dengan Titik dan baris Tapi Quran tu hilang Tak sampai pada kita Yang sampai pada kita adalah Apa yang dibuat oleh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi Guru Sibawih Kalau kita dengar Sibawih tu kan Terkenal sebagai seorang yang pakai rahu Guru dia Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi Dia lah yang meletakkan titik dan baris Tak sampai Kita ada cerita je Apa dia buat Bismillah. Tak apa minum Serak suara. Tak sampai. Eh? Tapi cerita bila buka ulum Quran memang dia bincangkan lah. Adanya uh, usaha dibuat oleh Hajar bin Yusuf Asa Kofi dengan perangai tak senonoh dia bunuh orang dan sebagainya kan. Dia ada concern berkenaan Quran. Sebab dia sebelum jadi panglima tentera, dia adalah guru Al-Quran pada budak-budak. Mu'alimus Sibian. Ni kena ingat ni geng-geng pelik-pelik ni kadang bukan orang cian-cian yang zaman sekarang bangang terus lah. Yang, yang zaman zaman dulu, kan, yang geng khawarij dan sebagainya, semua bukan orang biasa. Guru-guru Al-Quran, macam yang membunuh Ali bin Abi Talib, Abdul Rahman bin Muljam kan. Dia zaman Umar dilantik sebagai guru Quran dihantar ke Mesir. Umar siap pesan kepada gubernur di Mesir tu, besarkan rumah dia, luaskan halaman dia. Biar ramai orang boleh belajar Quran dengan dia bayangkan, tapi dialah antara orang pemberontak zaman Usman dan antara yang membunuh, dialah yang membunuh Ali bin Abi Talib atas dasar Ali telah melanggar hukum Al-Quran berhukum dengan manusia, tidak berhukum dengan hukum Allah tu itu nak kena faham, orang bukan orang biasa, orang bukan normal person sebab tu macam Hajar bin Yusuf Al-Sakafi, dia memang adalah cerita pasal dia seorang guru yang mengajarkan Quran pada budak-budak muallim Sibian. Mu dia sebenarnya bila naik jadi panglima tentera, dia ada lagi lah benda yang lama tu, tu yang keluar, tajuk mashaf uh, yang yang dititik dan dibariskan. Cuma tidak sampai kepada kita. Yang sampai pada kita sekarang, Bah titik satu, ta titik dua di atas, ta titik tiga, shin titik tiga, ini adalah kerja Al-Khali bin Ahmad Al-Farahidi. So yang awak letak kancing mahu <laughs> kancing Sunan kali jago dia nakkan apa rasa titik ba ba titik mana dia zaman nabi zaman dia pandai contoh nak faham lah kan tulisan tadi kosong tanpa tanpa sebarang uh, titik dan baris itu kena, kena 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 ni sikit supaya jangan sampai nanti kita dimain-mainkan oleh golongan apa batiniah ha, dia kata tak tahu ni oh, ni titik gigi kenapa gigi shin tu tiga Kenapa tak sekian? Tengok asal tak ada gigi pun tak ada gigi. Mana ada gigi? Yang asal. Ni boleh percayai kan kalau dia ada. Jap. Tengok sikit kan supaya faham. Kadang-kadang orang kita tak tunjuk tak faham. Jap. Ini uh... okay, yang yang apa yang Ni yang dia orang modernize sikit lah Modern dengan sikit Macam tu lah ha. Dia ada merah kecil tu kan siapa boleh baca merah tu nampak lah ha. Kalau tidak sebenarnya Macam Ulaika ala hudan Mir robihim Min tu ni nun tau Rabbihim ni ra Ba ha mim Wa hum al muflihun Sebab tu saya ingat Apa salah seorang guru saya kat Yaman tu uh, Dr. Ghassan Hamdun Dia ada Ijazah untuk baca maktutat minit apa apa manuskrip lama atau tulisan lama Arab ni dia boleh dia boleh ajar nak baca macam ni. Kalau kita tengok tulisan tu kan yang asal kita tak boleh baca sebenarnya dua orang boleh baca. Dia tahu pasal walaupun tulisan tu buruk tak macam kita punya kan uniform tapi sebenarnya dia punya tulisan tadi raw macam mana nun macam mana semuanya adalah uh, jelas. Ha, dia bukannya datang yang bentuk ni kalau yang inilah yang ni yang tulis betul balik. Kalau yang bukan tulis balik eh yeah. Bukan masa Osman Ini masaf yang dinisbahkan kepada Osman bin Affan Anhu Depan ni adalah Yang kat tempat depan ni tak ada Ni berdasarkan kepada muka surat banyak mana yang tinggal lah Bawah tu dia tulis balik Apa huruf apa baris-baris tu apa huruf apa ayat yang datang Ni apa daripada skan asal Yang diorang, diorang letakkan dia punya dia punya ini kulit lah. So benda ni semuanya kalau nampak titik tu kan tu kan titik huruf, titik bunyi. Titik bunyi eh. Jap. Kena ambil satu perkalimah. Uh. Ha. lausa Allah. Ya. Hmm. Bila bengi tak nampak. Ya. apa ni? 4 baru ni. Ya. Oh. Uh, la tarakahum fi dhulumatin la yubsirun sini ni dhulumat do lam ni do lam mim summun bukmun um yum fahum la yarjiun aw ka aw ka sayyibin minas sama fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Ni barq. Wa barqun baraqaf. Yaj'aluna asabi ahum fi adhanihim minas sawa'iki. Ha hadar mu yang dah hafal tahu lah. Ha Nah, ha, jadi yuk, kalau kita tengok dia, dia boleh baca. Kalau ni kata awak lama sikit tengok kan awak boleh baca. Tapi tak ada. Ni yang bunyi yang titik tu itu titik bunyi tau. Titik bunyi bukan titik baris. Bukan titik baris. Nah, ha, itu kena eh, titik bukan titik huruf. Bukan titik huruf, dia titik untuk bunyi. Titik ni yang apa disebut sebagai perbuatan Abu Aswad Adu Ali. Yang ada setengah-setengah ustaz, ustaz kita tak setuju. Dia kata syiah dan sebagainya terlibat dia tak setuju. Tapi benda ni benda yang zaman Ali bin Abi Talib ada pengikut Ali, Syiah Ali, pengikut Muawiyah, Syiah Muawiyah. Dia bukan jadi satu kumpulan khas. Yang apa yang yang dalam bentuk yang kita panggil apa? Macam ajaran yang ada sekarang. Sokong Ali kan. Sokong Ali Syiah Ali lah. Tapi bukan kita nak kata mereka ni tak ada jasa pada Islam dan sebagainya. Okey. So contoh macam tu lah. ini contoh-contoh. Tak ada ini tak ada titik eh. Ya, tak, tak ada titik, tak ada baris. Titik tu titik bunyi. Ni okay. Ini contoh eh, Aa, kalau ikut yang tadi tu macam cantik sikit kan. Ya ini dia rupa dia elok sikit. Ha dia begitulah. Mana ada titik, mana ada baris. Cuma dia letak kain ni dia letak kecil tu. Tak salah saya ini daripada apa? Uh, Imarat ke Qatar. Dia buat benda ni. Atas arahan uh, khalifah. Ni raja dia orang buat balik. Untuk orang kenal balik uh, huruf Arab yang asal. Macam ni eh, keadaan dia. Okey. Okay, baik, So, jadi uh, faham balik pada uh, kelas kita balik. Okay, patah, patah balik. So, jadi yang pertama ni, uh, dikata tafsir, usul tafsir tadi, usul tafsiran tadi kembali kepada masalah menafsirkan kalimah-kalimah. Atau lafaz-lafaz yang datang dalam Al-Quran Al-Karim. Okay, kemudian, itu pertama. Wa tafsirun al makna. Tafsir kedua adalah tafsir di atas pengertian atau makna. Wa huwa alladhi yadhkuruhu salaf. Jadi, adalah tafsir yang disebut ia oleh salafus soleh. Nah bagi mereka pasal memperdalamkan dia sebut Umar tadi sendiri kan wafaqih atau wa dia terus tinggalkan. Pasal yang penting adalah meaning ayat tadi bukan masalah kalimah-kalimah tadi by detail untuk apa. Yang kadang, kadang ada orang kata macam kita kena tahu semua. Ha, ini masalah kan. Mana kalau dia kata dapat surat daripada uh, kekasih. Dia nak putus cinta oh, Habislah Kau rasa pergi, pergi, pergi tafsir Buat apa benda lagi kan ha, Awak gini Awak gitu sebagainya Awak pergi tafsir kan Kenapa huruf ta uh, T dia macam ni Kenapa Kenapa B dia macam ni ha, Kenapa dia gunakan Pen merah Kenapa dia gunakan ha, Tak payahlah dia, dia, tahu dah nak putus cinta Awak sibuk apa Kaji pun Kau dapat apa, -apa. Tapi lah Ada orang, -orang dia seronok Buat Okey Okay, tafsir kedua, tafsir dengan makna, inilah tafsir yang sebut oleh salaf. Kemudian tafsirun ala isyarati wal qiyas. Kemudian ketiga, tafsir yang ke atas isyarat. Maksud isyarat ni maksud dia, maksud yang tersembunyi, yang tak nampak pada depan-depan kita ataupun pengkiasan uh, ikut pada apa yang akal kita boleh nampak daripada ayat tadi. Kita samakan dengan apa. Tapi yang ini, yang ketiga ni, yanhu ilaihi يَنْحُوا min as مِنَ wa ghayrihim. Dan dia adalah uh, tafsiran yang dengan isyarat ni ataupun kias ni, dia adalah yang menuju kepadanya kebanyakan daripada golongan sufi dan selain mereka. Okey, kita start satu persatu eh ya. dia kata awalan. Yang pertama, at-tafsiru 'ala lafzi Tafsiran terhadap lafaz. Jadi at-tafsiru 'ala lafzi huwa tafsirul kalimati bi ainiha. Tafsir di atas lafaz ni dia adalah tafsir uh, terhadap kalimah itu sendiri. Kalimah itu sendiri. Ai bima fil itu dengan apa bertepatan dengan kalimah tadi dalam bahasa. In the end dia akan balik pada kalimah ni asal usul dia apa ataupun maksud dia apa ke mana tinggal macam yang saya pernah sebutlah macam Uman Ali Khan tu kan dia buat apa dia buat tafsir uh, tanalul birra hatta tumfiku mimma tuhibun al birru al dia, dia baroro dia terakhir balik kepada usul ba ro ro ha, ba ro ro birun okay, atau bar, uh, dia atau baru dia, yang mengalma, dengan maksud kebaikan dia nak kaitkan dengan kalimah barun daratan barun daratan dia cuba untuk link pasal huruf sama dalam bahasa Arab eh, banyak kalimah kadang huruf dia serupa tapi maksud dia lain pakai kat sini lain pakai kat sini lain tak boleh samakan nak tak boleh dikatakan usul yang satu saya ingat lagi ketika dapat kat televisyen kan waktu tu zaman bila entah sebelum dia waktu dia, sebelum dia masuk ke Malaysia dia tafsir kan dia kata kamu takkan capai kebaikan al birru al barru bir tu kebaikan uh, ke, digambarkan barorok tadi juga dengan maksud daratan mana takkan sampai daratan dia kata masa kita berenang nak tenggelam kita nak selamatkan diri kita maka kita kena berenang ke daratan. Kita cuma tang mana datang tak tahu. Tak pernah ada seorang pun orang Arab pun tak faham tak, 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 tafsir macam tu. Kan reconnect, reconnect apa untuk baroro daratan baroro dengan apa maksud kebaikan. Dia tak kait langsung. Tapi dia, dia try buat yang tu. Saya sembang cinta cerita apa sembang Ustaz Yunus, saya Inus, so dia kata tambah tu lagi. Burun gandum. Kamu takkan sampai gandum ah pula. Paham tak? Jadi, last sekali orang akan try untuk faham tadi dengan cara tadi lah. Kononnya, dia balik pada usul. Pasal usul kalimah tadi, ba-rok-rok. Bagi tu, kalau nak tahu benda yang tepat, buka, uh, dapatkan kamus mu'ajam maqais lil oleh Ibn Faris. Yang dia akan balik pada usul kalimah tadi. Tapi dia akan asingkan yang mana guna untuk apa, yang mana guna untuk apa. Mana asal yang sama, mana yang bukan asal sama. Huruf sama tapi bukan serupa. Jangan samakan langsung. Tak boleh samakan sikit pun. Dia pun tak ada kaitan pun. Yang, yang masalahnya tadi pada orang yang ialah nak tunjukkan benda baru. Ini kadang, kadang kita kena jaga. Siapa, Siapa yang apa sibuk tiba dengan Facebook dan sebagainya. Tolong jaga adab. Adab kita adalah jangan sibuk sangat. Sebarkan benda yang kurang pasti hanya untuk dapatkan like. Orang tengok macam wah gila mamak ni. Tak pernah aku dengar ustaz aku ajar. Tak pernah aku dah 30 tahun aku ngaji. Tak pernah ada ngaji macam ni. Ni kadang jadi apa benda dikejar tak tahu dikejar apa. Dia nak kemasyuran boleh je. Memang itu sebab kadang dalam istilah bahasa Arab dia kata khalif tu'raf. Canggah orang engkau akan dikenali. Canggah dan kau akan terkenal. Dia bukan masalah ni. Dia kat Malaysia ni orang tak tahu hukum. Kita ajar. Macam bab berkenaan dengan masalah makan harta apa Daging korban tu kan Sampai tak boleh makan lah pun kena bagi semua Kita macam kita Baca hadis tak? Kita tak baca hadis masalah dia cakap dia keluarkan hukum Tak boleh makan ini Macam pahal Memanglah ketika mana macam Nabi SAW kan 60 lebih unta Nabi SAW Nabi bagi semua tak nak makan Makan semua Memanglah untuk sedekah kepada orang yang datang Tapi masalah sekarang ni kalau orang tadi macam dia Sebab Nabi agihkan tau Dalam hadis sahih Muslim dan sahih Bukhari Nabi agihkan pada Uh, musim korban kambing-kambing korban kepada para sahabat yang miskin untuk mereka berkorban dengannya Uqbah bin Amir dan sahih muslim dia ceritakan Nabi bagi dia beberapa ekor kambing untuk agih pada teman-teman dia dah bagi-bagi-bagi-bagi tinggal seekor kambing yang anak kambing cukup setahun tapi tak besar sangat cukup setahun tapi tak besar sangat Nabi kata Rasulullah kata, tinggal ni je Nabi kata korbanlah engkau dohi ant Nabi bagi, dia suruh dia korban. Nabi dia korban nak bagi siapa? Keluarga dia sendiri je lah. Bukan orang kaya, miskin. Ni kena faham sudut dia lah. Pasal-pasal memang berlaku. Bila kita kat Malaysia ni, bila apa? Kerajaan negeri bagi kat lembu, ke masjid. Orang dah macam blur. Letak nama siapa eh? Letak nama salah seorang ahli korea tu. Letak pada siapa saja? Maka sah lah. Sebab Nabi bagi pada para sahabat macam tu. Untuk mereka di korban. Mana seorang ambil seko untuk korban untuk di keluarga masing-masing. Tu -masing. pelik kadang, -kadang orang macam, eh apa ni? Apa ni kan? Dia macam, ah. dia benda kita belajar tu je. Ada pun kalau untuk kita benda kaul yang dah jelas, kita pergi canggah juga. Datangkan kaul pelik-pelik. Macam ni ada kaul apa? takbir jama'i itu harus. Memanglah, takbir jama'i bukan yang sistem Malaysia. Takbir jama'i itu adalah maksud dia, macam dekat Saudi Arabia, dekat mana negara Arab, dia serentak imam tu dengan makmum tak ada tak ada tekong tak ada, tak ada satu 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 mana ada sesuatu tu aku balas aku balas aku balas aku balas bukan takbir jamak itu maksud dia orang sebut Allah serentak semua sekali Allahu akbar Allahu akbar semua sekali serentak itulah takbir jamak dia itu yang berlaku di tanah haram sampai sekarang itu di Mina sebagainya dengan ramai-ramai memanglah takbir jamak macam tu bukan maksud takbir seorang cakap tunggu tunggu ha. Lepas seorang ni Dia kena faham betul-betul lah Sudut kefahaman tadi masalah Tiba datang keluar kata-kata tu semua sebar kan Dia kata tang mana bentuk yang Melayu punya kan? Okay. Nah, ha, Ni jaga-jaga sikit Soalan kuliah ini kalimah yang, yang, kita panggil apa Balik dia cuba nak balik kepada tafsir kalimah tu sendiri Dengan apa yang bertepatan dengannya dalam bahasa Maka dia tahu fi tahlil lafzi Dan kadang-kadang mereka akan meluaskan Dalam mengkaji atau menyelidik petunjuk-petunjuk atau pengenalan-pengenalan lafaz tersebut. Tadi macam tu lah baroro tadi. Apa yang serupa dengan dia. Apa yang sekian. Okay. So, contoh macam ke asli istiqaq. Asal kalimah tu dikeluarkan daripada mana? Daripada asal usul apa? Wa ma'na wa ma'ani niha fil lughati dan makna-makna dalam bahasa. So dia akan kaji, kaji, kaji sebagainya. Okey. Wa qad tamma bi hadzan min man kataba fi ma'anil Quran wa gharibihi. Okay. Dia kata uh, telah meluaskan, eh, mengambil berat tentang bentuk ini. Sesiapa yang menulis dalam kitab Ma'anil Quran dan juga uh, yang gharib dia. mana penggunaan dia yang janggal. Nah, saya tunjukkan. Sekejap. Contoh ni lah. Sekarang kita ambil ni eh. Baik. Ibn Main Quran wa gharibi, Apa? Main Quran dan juga uh, dia terangkan eh. Tengok. Bila dia tak buat tafsiran eh. Uh, contoh dia kata. Nah, ini dekat surat Al-Baqarah. Uh, ayat 2 mm, 2, 6, 5. Ini berkenaan orang yang uh, menginfakkan harta uh, mengharapkan ganjaran Allah Taala. Dia tu summa qala ta'ala guna tan firman kama sali jannatin bi Seperti kebun bi rabwatin uh, rabwah yang berada pada kawasan jah Contoh eh, nak kena faham nak tengok contoh-contoh dia. Oh, tempat tinggi, Rabuah ni tempat tinggi. Okey. Qala Mujahid. Okey, tengok eh, dia pergi pada apa? Kalimah Rabuah tu. Hiyal ardul murtafi'atul mustawiyatu. Rabuah tu adalah bumi atau tanah yang tinggi, yang rata. Macam panggil dataran lah. Okey. Uh, fi yang berganda fi samariha yang berganda pada dia punya hasilnya mana hasil uh, biasanya berkawasan dataran rata macam apa mekong kan dia kata dataran dataran menam chopraya yang kita belajar dulu geografi ke sejarah kita belajar ni ni tak ingat lah. macam apa sejarah ke geografi sejarah ada kan ha, macam mana apa timbulnya apa tamadun-tamadun pada tempat berkenaan. So memang kawasan tu tanah tinggi yang datar. Ha itu bagi dataran tu. Okay, jadi dia kata okey. Ini yang pertama eh kata-kata ini -kata, eh, dia kata mujahid. Ini qala qata ada bagi qata ada bi rabwatin yaqulu bi nashazim al ardi. Nashaz yang bawah. Uh, nashaz bi fathil wa murtafiati. Mana ya al murtafiah min al ardi. Kawasan yang tinggi daripada bumi minhu idza qila insyudu fanshudu ay irtafa'u bangun inhadu Dan, daripada surah apa surah surah an-nur okey jadi so, kalimah ni dia kata kawasan yang tinggi daripada bumi atau bangkit daripada tanah qala wahadha hadza masalun Allah li amal mukminin mukmini ini perumpamaan yang Allah Taala buatkan untuk amal orang beriman yaqulu laisa li khairihi khulfun tiada untuk kebaikannya sebarang ganti kama annahu bukanlah khair hadhihi aljannati khulfun bermakna tiada untuk kebaikan tanah macam tu sebarang gantian yang lain ala ayyi halin pada apa keadaan sekalipun kana terjadi in asaba hawa jika ditimpa ia hujan men kalau kita ada tanah lain tanah macam ni tanah yang berbentuk apa bentuk bukit macam tu kan bukan dataran yang atas bila hujan turun pada kawasan yang condong di kawasan yang rata Pasti ya kawasan yang rata tadi mempunyai bentuk uh, a penghasilan buah-buahan yang lebih dahsyat. Berbanding dengan kawasan yang a dia punya nutri apa nutrien yang turun daripada langit setengah, dan turun ke bawah. Ha itu dia itu, contoh dia kata. Dia kata asabah wabilun. Dia kata wabilun wah al-matarus syadid wabil adalah hujan yang lebat. Wain wa in asabaha fatal. W apa dan tidak tidak pun dia akan kena apa hujan yang gerimis. Wawan nada. Wakilah matarun suarirun. Ha, ni, ni semua nampak tak? Orang tumpukan dalam kitab ni. Semua untuk apa tau? Tafsiran bagi kalimah, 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 kalimah. Kalimah per kalimah. Palimah ke per kalimah. Dia tak bincang kena masalah pengertian tak. Dia, dia cuma nak kalimah-kalimah tadi. Lebih ditumpu pada itu. Yang contoh apa, dalam kitab. Ma'anil Quran. Uh, Imam uh, Abi, nah, uh, Abi Ja'far An-Nahas. Contoh. Macam ni kalau ni kata orang tu ada kitab ni kan Kitab ni apa jilid entah ni Enam uh, jilid Enam uh, jilid Sama um, Sekarang banyak buku, buku, macam ni Download pdf pun ada uh, Untuk orang tengok eh Tengok apa uh, macam mana dia punya apa Dia punya dia punya uh, Panggil apa pengertian tadi uh, Dia pergi Dia semua dia, dia akan tumpu pada kalimah per kalimah Kalimah per kalimah Apa yang dibincangkan oleh golongan terdahulu tentang kalimah tadi Dia nak kalimah tu je Ha, betul, betul daripada masalah apa yang lain kita akan inilah olah sendirilah. Ha, dia kan tumpu kat situ, ya. Okay. Betul ayat yang 266 apa pun situ juga. Dia akan sibuk dengan apa kalimah yang ada. Kalimah-kalimah yang datang dalam ha, uh, ni macam kita kata ila kauli tarakat kan. Ha, dia dia kesatlah. Apa ada masalah uh, dipanggil apa? Kalimah-kalimah yang ada pada pada apa ada kisah tersebut, pada ayat berkenaan. Ha, itu yang difahamkan kat sini. Okey. Itu contoh dia kata. Dia kata Wali Ibn Atiyah wa uh, uh, Tahir bin Ashur. Uh, dan juga uh, ada untuk Ibn Atiyah. Tahsir beliau. Serta Tahir bin Ashur. Tahrir tah, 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 Tanwir. Ibn Ashur. Dia ada ihtimamun. Ada ke dia panggil apa? Dia punya keprihatinan. Bitahrir makna lafazati fi logatil Arabi. Uh, untuk uh, menyimak ataupun menjelaskan pengertian lafaz dalam bahasa Arab. Yang banyak bahas kalau kita tengok tafsir Ibn Kathir tak banyak dia jarang-jarang dia akan bawa dia kata macam macam apa tafsir apa tarikh tanwir atau tafsir Ibn Atiyah dia akan banyak bahaskan berkenaan dengan setiap kalimah tadi Maksudnya dia kata muta akhirin bukan pada yang salah sendiri ok dia kata dia kata sini kalau Ibn Atiyah berkata Ibn Atiyah ni dalam penjelasan ayat uh, surah buku tinggal ini kan ni okey surah waqiah ayat 65 okey ayat 65 surah al-waqiah kita kita tengok sini saya so, nampak faham sikit dia punya ni okey walaupun dia terangkan kalimah tu saja so kita nak kena tengok dia punya maksud asal penuhnya so kita nampak okey

eh ke example lima dan surah al-waqiah. Okey dia kata ini a uh, qul ibnu atiyah kan dia ayat berkenaan uh, awalnya itu berkenaan Allah Taala ungkit tentang apa yang dia buat kalau dia buat macam ni apa jadi bagi kita. Uh, okay. Dia banyak benda tak Ta'ala sebut. Dia bermula daripada ayat a uh, start daripada 57. Saya pada ayat 57 tujuh. Memang Allah Ta'ala sebutkan berkenaan dengan apa benda yang diberi kepada manusia Yang manusia ni kadang hmm. tidak bersyukur pun okay, Cuma cuma dia dia sebutkan dengan Kalau dia bagi terbalik daripada apa yang jadi Maka apa akan jadi daripada manusia ni tadi ha, Itu maksud dia okay. Dia start daripada ayat 57 Allah tujuh. yang tekan uh, matumnun okay. Dia start daripada ayat uh, 58 Ayat 58 58 Adakah melihat apa yang kalian keluarkan Sebagai air mani Maksud benih kan? Jadi Allah Ta'ala sebut satu Kemudian berkenaan dengan uh, ciptaan anak tu Kemudian uh, berkenaan dengan uh, uh, 61. Okey. satu apa, tu, apa apa, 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 tu kemudian 63 Afra'i tu ma Kamu lihat tak apa yang kalian uh, apa Semai Semai eh? Semai Ini daripada Uh, tumbuh-tumbuhan. Enam tiga. Okey, enam tiga. Apa yang kami semai? Dia kata, antum uh, tazra'unahu amnahnu zari. Adakah kalian yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkan? Sebab kalau kita tahu bahawa sebenarnya benih-benih yang ada tu, mati ke dia, dia tak tahu. Kita letak atas tanah, ada letak pada kawasan berair, lembap dengan suhu tertentu, dia bercambah. Bercambah ke tidak benih tadi bukan kerja kita. Kita akan boleh buat sendiri. Buatlah benda kita bakar, kita buat apa benda sekalipun, takkan boleh kita jadikan benih itu bercambah dengan sendirinya. Ya okay, orang -orang kata walau walau nasya' dan kalau kami ingin la hutama, kami boleh jadikan ia uh, kering. Kita okay, kami jadikan dia tanaman itu hancur kering. Okay, sebelum berbuah lagi dah hancur. Fazaltum tafakkahun lalu kalian berterusan dalam keadaan ke okay, tafakkahun tu apa maksud dia? Baik. Tak kalimah tafakkahun ya. Eh. Ini kalimah ni. Ha, ini kalimah yang cuba nak ditunjukkan macam mana tafsiran dengan bahasa atau pengertian. Okey, dia kata kat sini kat dalam kalimah tafakkahun tu. Dia kata qala ibn Atiyah berkata ibn Atiyah qala ibn Abbas berkata ibn Abbas wa mujahid mujahid bin Jabr wa qatadah dan qatadah binti Ahmad Salusi maknahu makna tafakkahun tu adalah takjubun kalian rasa takjub qala ikrimah okey Berkata ikrimah talawamun kalian saling cela mencela qala hasan berkata hasan al-basri tandamun kalian akan menyesal qala ibn Zaid berkata ibn Zaid tatafajjaun kalian akan rasa uh, rasa pun rasa terkejut rasa terkejut apa terkesima ha okay. okay. semua ni tafsiran yang disebut oleh Ibn Abbas Ikrimah okay. Uh, apa, apa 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 Ibn Abbas Mujahid Qatadah Ikrimah Hasan Basri Ibn Zaid uh, bin Zaid bin Aslam semua ini dia kata hadza kulluhu tafsirun la yakhusul lafzatu dia bukan tafsir yang berkaitan dengan lafaz Maksud dia, mereka tak terangkan kalimat tafakahun tu maksud dia apa. Mereka terus kepada uh, apa yang terjadi kepada orang yang nampak tanaman dia, dia tanam, dah tumbuh, tiba-tiba jadi kering, mati. Apa jadi? Rasa terkejut? Saling celah mencelah, kau lah tak letak baju, kau lah hari tu tak siram, kau lah, kau lah, kau lah. Ya? Okay? Ataupun rasa menyesal, atau rasa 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 terkesima macam eh apa jadi ni? Kan orang sana tanam saya tanam betul saya dia saya menjadi kering. Macam bila jadi kes dekat apa dekat dekat mana Perak tu kot. Sekali tanam-tanam padi isi, tak ada isi. Kuning-kuning ambil isi tak ada. Padi tu kosong. Jadi kita macam ah, okay, okey perasan. So kalau kita pang kat sini semua tafsiran salaf salaf eh mana tafsiran eh, apa ahli tafsir sahabat dan tabiin semua mereka menjelaskan uh, pengertian bagi tafakahun tadi. Jika tidak, dia kata apa? Walali ya, ya khusul lafzatu, kata Ibn Atiyah, yang sebenarnya berkaitan lafaz adalah huwa tatrahun al-fakahata anfusikum. Kalian membuang rasa gembira pada diri kalian. Kalian, taf apa sebab kata apa? Wahiyal masar ratu, wal jazlu itu rasa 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 lapang dada dan juga rasa senang pasal apa rajulun faqihun seorang lelaki yang faqih bukan faqaha faqaha eh faqaf okey faqihun idza kana mumbasital nafsi bila dia ni mumbasital nafsi dalam keadaan lapang jiwa kan happy ghairu muktarifin bi tak dirunsingkan dengan apa-apa Okay. okay. Kalimah dia, faqaha, tafakkah macam inilah. Janaba, duduk sebelah kan? Janiba, sebelah. Tajanaba, menjauh. Kan? Macam hajada, haj, hujud, tidur. Tahajada, apa? Tinggalkan tidur. Mana janibat duduk sebelah. Tajan naba meninggalkan duduk sebelah mana jauh. Bila fakihun mana fakah -ka -fa tu gembira. Tafakah tinggalkan rasa gembira. Nah, itu maksud asal kalimah dia dalam bahasa Arab. Kalau tafsir dengan bahasa kita akan sebut macam tu. Tapi bila tengok salafus soleh sebut kan macam kata Ibn Abbas tak jabun kalian akan rasa pelik. Hairan. Ya, Ikrimah kata kalian kan saling cela mencela engkau lah. Kau cakap besar lagi. Kau tak tak ada jadi kita punya tanaman macam ni. Ha, setiap kita salahkan orang, siapa nak salahkan? Nyesal. Ini semua result. Dia bukannya tafsir kalimah itu. Dia dengan apa jadi lepas daripada kali uh, benda itu kejadian itu berlaku. Jadi dia sebut kat sini ibnu Atiyah. Dia buat bandingan tau. Bandingan tafsiran salaf semua tak ada kaitan dengan tafsir dengan bahasa. Semuanya tafsiran dengan apa? Result. Bila jadi benda tu, apa kamu rasa? Apa jadi pada diri kamu? Seorang rasa sedih. Seorang rasa menyesal. Seorang rasa pelik. Kan? Tanam aku letak air. Letak air. Hujan pun banyak. Kenapa jadi kering? Ha, dia start. Macam tu. Tapi kalau diikutkan sebenar, yang maksud asal ialah meninggalkan akan keceriaan. Bila tak Ta'ala kata dalam ayat tadi apa? Ha, jadi, Walau nasya'a'u so la ja'alnahu tama. Kalau kami nak, kami jadikan ia, tanaman yang kamu tanam tu, hancur, kering, hancur berkecai. Kering dan hancur berkecai. Fazoltum tafakkahu. Lalu berterusanlah kalian akan apa? Meninggalkan rasa gembira. Itu maksud bahasa. Fazoltum tafakkahun. Berterusanlah kalian akan meninggalkan rasa gembira itu bahasa. Tapi kalau ikut kepada tafsiran salaf dia tak pergi pada bahasa. Seorang kata rasa pelik. Apa hal? Seorang kata rasa menyesal. Seorang kata akan saling cela mencela, salah menyalahkan. Macam bila dekat Kedah kan bila jadi kes apa? Uh, hujan baru ni kan panji dekat ni. Kan semua orang salah kan? Oh ini kata orang ni buat. Orang ni kata bukan aku, orang tu buat. Semua dia panggil saling salah menyalahkan. Ah, ha, dia panggil talawamun. Saling cela mencela. Saling cela mencela. Yang seorang kata saling, terkejut. So maksud dia semua ni adalah result. Kepada bila tanaman kita tanam jadi hancur. Tapi maksud asal dia ikut bahasa. Ha, tengok. Tafakahun tadi adalah meninggalkan kewimbiraan. Kalian akan tinggalkan keceriaan. Ha, kalian akan berterusan dalam keadaan meninggalkan keceriaan. Ha, bahkan kalian akan berkata, Inna lamu ramun. Oh, kita dah tergadai dah. Balnah mahrumun. Bahkan kita ni dah hilang dah. Dah disekat daripada rezeki. Ha, kamu akan cakap macam ni. Nampak tak? Ini nak fahamkan kalimah tadi. So, yang salah punya, ikut pada yang kita baca tadi, yang salah punya semua itu, dia result. Dia adalah result kepada apa yang jadi. Dia bukannya masuk kepada apa? Masuk kepada kalimah tu masuk apa? Tak ada kaitan pun. Faham tak? Fakaha Maksud asal dia adalah Gembira atau ceria Seorang lelaki yang Rajulun fakihun Idhakan mumbasitul Mumbasitul nafsi Bila dia lapang jiwa Tidak di dirunsingkan dengan apa-apa pun itu maksud asal kalimah berkenaan nah, tapi yang saya sebutlah tafa'ala dalam lafaz ni dia maksud dengan tinggal yang ni macam hujud tidur tahajjada tinggalkan tidur. Janaba duduk sebelah. Kan janabah junub. Ha, dia kita udah Janiba kan duduk sebelah. Tajannaba tinggalkan duduk sebelah, menjauhi. Nampak tak kalimah asal tadi kita gunakan untuk apa gunakan bagi maksud dengan menjauhi perbuatan itu. Menjauhi tidur, menjauhi mendekat, menjauhi gembira. Menjauhi gembira. So tafa'ala dengan maksud itu digunakan. So, jadi kita nampak maksud kat sini kita nampak, eh, macam mana yang salah punya tafsiran tak balik pun kepada maksud bahasa dan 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 Ibnu Atiyah terangkan kalau ikut bahasa inilah maksud dia yang sebenar. Nampak? Ha, ini kena faham eh. Ini, jadi, tapi sudut ini yang kita saya sebut tadi bukan kita kita nak memperlekehkan tapi itu realiti yang banyak orang dia akan pergi pada maksud bahasa pada zaman sekarang ni. Terutama bila mana Pengertian yang ada pada salafus soleh tak ada pada dia buat perbuatan dia. Apa salafus soleh buat tak ada. Apa dia nak buat tak ada. Jadi cara dia apa? Mainkan. Apa itu ibadat? Apa itu ibadat? Apa itu kulu? Apa itu bid'ah? Ah. Ha. Kalau dengar macam tu tinggal lah. Buang masa. Buang dia, nak lari daripada tajuk asal. So, kita balik pada asal kita boleh, dia boleh interpret suka hati apa dia nak tapi dengan buat contoh daripada perbuatan salaf. Ha. Kalau dia kata dia kata macam kes apa yang hari tu yang kes apa apa Malikuddar yang mungkin ustaz apa ustaz uh, Abu Barak uh, dia jelaskan panjang lebar kan. Mana dan kisah tersebut lelaki berkenaan dia kata seorang lelaki pergi kubur Nabi. Dia tak kata siapa. Dia tak kata sahabat Nabi pun. Mana seorang lelaki mimpi. Dia tak kata siapa juga. Itu je cerita dia. Yang yang, kita panggil apa? Menyebabkan masalah kat sini. Nak kata, kata benda macam ni yang tidak pasti. Kenapa jadikan sebagai uh, hujah untuk awak punya pegangan bagi akidah. Terutama yang boleh CP-CP merosakkan akan kita punya akidah Salah faham terus terkeluar agama Kenapa nak buat? Kenapa nak buat? Yang kadang, kadang orang kata bila, apa, bila kita bincangkan tentang ini Ada orang kata macam kenapa kita apa kita sibuk benda ni Maksudnya ni akidah Salah makan sakit perut Salah makan sikit-sikit tak apa Al-Babi pun cinta kat mamak ni minum minum oi Mamak tu teringat-teringat Salah makan Kan? Terkena, guna-guna. Awak habis-habis pun cinta mamak tu je. Sikit-sikit <tuh> nak pergi tu, sikit nak pergi tu kan. Ah, ha, tu kena dah tu. <tuh> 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 ha, kan? So, ha, eh? Tapi, cakap tu je. Tapi kalau salah akidah, awak tak ada apa-apa, tahu tak? Habis batal segala amal soleh yang anda lakukan. Sebab tu kita kata kenapa para ulama uh, apa kita yang kita pegang dengan uh, sunnah, sibukkan dengan tajuk ini. Sebab lain, awak silap. Tak ada hal. Boleh minta ampun kepada Allah SWT Beryudi ke, berzina ke, minum arak ke Mati dalam keadaan tadi Boleh diampunkan lagi Dan Kalau mati dalam keadaan syirik Takkan diampunkan Kenapa nak pertaruhkan akidah Kenapa nak kata ada orang kata boleh Kenapa nak gunakan istilah tadi Untuk gadaikan keadaan anda Kalau mati tadi dalam keadaan tadi Awak tak terima Mati masuk neraka Sebab lain tak ada hal Salah minum extra joss Sedap ni dia Sayang extra joss Tak ada hal Kan <laughs> Tak ada tak ada sampai peringkat itu pun. Tapi kalau dia kata anda sampai peringkat mana menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ibadat, yang mendi Allah Taala suruh kita doa hanya dia, minta tolong hanya dia. Tapi kita minta tolong pada wali dan sebagainya. ni masalah lah. Dia jaga bab ni. Ini sangat penting, ya. Memang kita panggil apa? Tajuk tajuk sekarang ni kecoh tentang tajuk penghinaan kepada Islam. Islam sebenarnya memang sentiasa dicuba dicerobohi ...oleh semua orang dalam atau luar tak kira orang kafir atau orang Islam tu sendiri terutama orang Islam munafiklah zaman nabi dahulu pun ada kumpulan ni bukan tak ada hatta semua para anbiya berhadapan kumpulan yang mengejek-ngejek terhadap mereka datang kata penyihir kata gila tu biasalah cuma kita ni sekarang ni apa kita ajar anak kita adakah kita ajarkan kebebasan untuk berkata apa saja kalau kita ajar macam tu dan kita kita sedang membina satu tentera, seorang tentera untuk satu masa nanti merosakkan agama. Bila tak tahu batasan sebenar berkenaan dengan kata-kata. Dan Islam, kita kata maka, mak, macam ni lah orang Melayu patah kan. apa, cakap, apa makan boleh makan sebarang makan. Cakap yang boleh tak boleh sebarang, cakap. Makan-makan lah benda tak kisah. Tapi cakap jangan sebarang cakap. Macam tengok masalah akidah. Kepercayaan kita. Kalau kita cakap kalimah-kalimah yang memperolokkan agama. Ia adalah benda yang di sisi ijma' para ulama' dia mem mem memasuk dalam menjadikan seorang untuk kafir. Tak kira dia bergurau ataupun tidak. Tak kira dia bergurau ataupun bersungguh. Bukan main-main. Tapi masalah sekali sekarang orang tak kisah pun. Yang tak solat ramai. Serius. Saya baru ni balik apa balik ke Kedah, ke, Perlis, Kanga. Daripada Hentian Duta. Naik pukul 11.59. maralina ah ha, pagi malam, ada, ada, malam. Bukan pagi, malam. 11.59 malam lepas tu, lepas tu besoknya Jumaat lah jadi bila saya kita orang sampai dekat Sungai Dua saya so, lambat sikit pasal bas tu apa, Terung Nura. lepas tu ada accident uh, lori terbalik so lambat sikit lah tu so, berhenti dekat Taiping Ah, uh, pukul 5 tu berhenti dekat Taiping boleh uh, beli, beli makanan, besok kan ada orang yang nak puasa, ada yang tak nak puasa kan. Hari Jumaat tu dia anggap ada yang kata hari Arafah puasa. Jadi kena sahur saya siap, siap lah Dia turun berhenti situ Tak apa lagi So jalan Jalan-jalan Normally bas tu akan berhenti dekat Alustau untuk solat subuh Tapi kali ni berhenti terbent dekat Sungai Dua Terpaksa lah pasal dah, dah lewat kan Nampak situ dah azan Daripada 4, 32 orang dalam bas tu Bukan Islam ada 3-4 orang Turun solat sur subuh Hanya 4 orang saja yang lain tu musafir. Gila betul kan? Kita lama tak masuk public transport dia kan? Tak nampak sangat. Rupanya serius. Kalau siang tu saya faham lah jamak kasar ke apa benda kan? Subuh ni jamak khasar dengan apa? Subuh kot. Tapi berapa sebut? ah turun solat dia. Cakap, dia cakap. Berhenti kat satu tempat kosong tu, kita berhenti solat. Kira-kira orang yang turun solat hanya empat orang je. Semua jantan. Perempuan semua cuti kot. Allah Allah. Tapi yang lain-lain jantan ada jantan lain juga lah. Tak, tak, tak salat. Tak tahu. Cuti ke? Nak perempuan cuti, kita fahamlah. lah. yang lain-lain tu apa cerita? Daripada 32 orang tu. Kan? Naik bas tu, dia patut 40. Dia mungkin kurang 8. 32 orang tu. Yang solat, hanya 4 orang je. Dari bas. Dan kita yang lelaki beberapa orang lagi. Lain tak solat. Bayangkan, kita naik macam tu macam rasa pandang semua lah boleh kata muslim kecuali dua orang tiga orang je bukan Islam ini realiti masyarakat Islam kita di Malaysia macam mana kan solat pun boleh tinggal kadang-kadang punca sebab apa ada orang kata tak kafir lagi ha, maka dia pegang pendapat tersebut maka dia kata tak kafir lagi ha, saya masih lagi Islam dia cakap yang tu jadi kita kata siapa tinggal solat kafir oh ini keras ini bukan mazhab syafi'i mazhab syafi'i tak apa Mazhab Syafi'i memang betul anda tak disebut sebagai kafir tapi anda ikut pada Imam Syafi'i fatwa dipanggil suruh bertaubat suruh solat tak nak solat bunuh itu fatwa Imam Syafi'i rahimahullah awak pegang separuh je fatwa dia ha bab kenaan dengan tak kafir lagi belum tentu kafir tapi bab kenaan dengan panggil taubat suruh solat tak solat bunuh awak tak bincang Ni bahaya, sangat bahaya. Sebab bila kita ambil separuh fatwa, tinggal separuh, ini ha, masalah. Dan sekali orang awam kita pun tak kisah, tak solat pun tak apa. Ya, macam nak, nak jadi menantu kan, nak akad nikah. Ha, tak tanya solat ke tidak? Solat jaga tak? Kadang-kadang ha, cik. <laughs> Okey, tak apa, tak apa. Nanti lepas kahwin nanti jaga ya. <laughs> tak tahu lah, kalau saya, saya pijak tu. Ha, apa tak senonoh kan? Tak solat nak jadi menantu orang, apa salah? Tapi ala kuliah ni realiti kena jaga jaga sikit. Memang kita sebenarnya berhadapan dengan masyarakat yang macam ni. So yang keluar dekat tempat komedi tu macam tu, tak pelik. Sebab yang ini solat pun tak kisah. Apa lagi yang sembuh, sembah kubur pun kita tak kisah. Buat benda syirik pun tak kisah. Apa benda lagi yang lain. Kan? Okay. Ini kena jaga-jaga sikit. But, memang pancaroba pada akhir zaman ni, ini sangat-sangat dahsyat. Semua orang akan claim mengaku mengikut Rasulullah SAW tapi yang benar-benar ikut Rasulullah SAW bukanlah mereka. kita faham, kita kenal dengan tanda-tanda yang ada pada mereka. Wallahu a'lam. Okey, kita berhenti sini. InsyaAllah kita sambung kemudian. Soalan? Tak ada kan? Okey. Wassalamualaikum alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.